Alhamdulillah, segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Lagi kita bermohon pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita mohon keridaan Allah taala, kita mohon pandang Allah Subhanahu wa taala. Kita mohon kepada Allah taala agar segala dosa-dosa kita dihapus oleh Allah taala. Kita mohon kepada Allah taala supaya janganlah dosa-dosa kita menjadi penghalang daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya janganlah dosa-dosa kita itu menjadi pelekat, pengikat kita bagi syaitan dan iblis dan kuncu-kuncunya. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar pandang kita senantiasa, agar lepaskan diri kita senantiasa, jauhkan kita daripada belenggu hawa nafsu, jauhkan kita daripada belenggu gangguan dan godaan. Kita bermohon pada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya akhir zaman ulama-ulama banyak yang tak ada, maka Allah Taala akan gantikan dengan ulama-ulama su' yang mana mereka sesat lagi menyesatkan. Dan daripada Nabi mengatakan daripada ulama-ulama su' inilah keluarnya fitnah. Nauzubillah min zalik. Kita berlindung dengan Allah Taala supaya kita dijauhi daripada ulama-ulama su'. Kita bermohon janganlah sampai kita dapat terkena fitnah dan jangan sampai terbit pula daripada kita itu fitnah. Kita berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala biar kita atas jalan yang lurus senantiasa dipelihara oleh Allah taala, dilindungi oleh Allah taala. Dan kita mohon kepada Allah taala Rabbul Alamin supaya apabila sampai ajal maut kita dimatikan oleh Allah taala dalam keadaan husnul khatimah, kembali kepadanya sebagai hamba yang mukmin kepadanya, dapat pengampunannya. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah, sebelum kita baca kitab Ayyuhal Walad, suka sedikitlah penerangan dan penjelasan tuan-tuan sekalian ya. Kita setiap kali kita kalau baca ratib, kan kita baca tahlil, kita ada sebut Al-Muhajir ilallah Sayyidina Ahmad bin Isa. Siapa ni Al-Muhajir ilallah Sayyidina Ahmad bin Isa? Ini adalah moyang segala habib-habib kita. Beliau adalah zuriat Rasulullah, turunan daripada Sayyidina Husain, turunan ke-9 zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi pada Sayyidina Husain turun Sayyidina Ahmad bin Isa. Beliau ni dari mana? Beliau ni dari Iraq, Basrah, Iraq ya. Sebagaimana kita ketahui, ahli bait Nabi, zuriat Nabi, apabila selepas wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka dia di Madinah, Sayyidina Ali dan segala anak-anak dan cucunya, keluarganya semua. Kemudian berlaku tengkarah sampai peristiwa Karbala berlaku. Sayyidina Ali pergi ke Iraq untuk settlekan. Kemudian sampailah Sayyidina Ali gugur syahid. Sampailah juga Sayyidina Husain pun gugur syahid. Namun anak cucu mereka semua masih ada di sana. Mereka di Basrah. Sampailah tahun 300 Hijrah. Tahun 300 Hijrah masih belum lama lagi, baru 300 Hijrah, tepatnya 317 Hijrah. Ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berada di kota Basrah ini dan di Iraq ini mendapat ujian daripada Allah Taala. Ada di antara mereka diburu orang nak dibunuh, takut mereka rampas kuasa. Ada di antara mereka orang senang dan sayang kepada ahli bait, mereka beri kemewahan, beri segala harta dunia, segala apa semua. Yang ada pulanya mereka tu dipengaruhi oleh Syiah. Maka timbul kesedaran oleh ahli bait Nabi ini, di antara mereka ialah Sayyidina Ahmad bin Isa, cucu cicit Nabi turunan ke-9. Maka beliau mengatakan bukan untuk ini zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan untuk ini keberadaan kita. Mesti mempertahankan, menjaga apa yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, itu risalah tauhid, risalah keimanan. Maka beliau keluar pada negeri fitnah ini. Begitu adanya orang-orang salih tuan-tuan sekalian ya. Bermakna anak cucu Nabi ni walau dia tinggal kat negeri mewah, negeri Iraq tu cantik ya, dia lebih kurang negeri Syria. Ada cuaca sejuknya, ada sungai mengalir, ada kebun-kebunnya ya. Tetapi tidak terpesona mereka itu dengan keindahan dunia. Maka beliau dan adatnya, kalau apabila negeri kita banyak fitnah, kita kena keluar pindah. Kecuali kita dapat betulkan. Kalau kita tak dapat betulkan, kita keluar pindah, wajib pindah. Maka Sayyidina Ahmad bin Isa ini beserta dengan ahli rombongan keluarganya seramai 70 orang keluar pindah daripada kota Basrah. Keluar pada Basrah pergi mana? Menuju balik semula ke Madinah Al-Munawwarah. Nak duduk di tempat Rasulullah. Tapi sampai Madinah saja dia tengok Madinah dah tak sesuai. Suasana dah jauh berbeza daripada apa yang dia tahu zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Baru tahun 300 Hijrah tahu sekarang macam mana lagi. Bilang dah tak sesuai, bermakna ahli bait Nabi ni akhlak mereka sama macam Rasulullah. Zuhud mereka sama dengan Rasulullah. Di mana mereka berada, mereka pilih kehidupan zuhud ya. Mereka tidak pilih yang mewah, yang cantik, yang indah. Begitulah sampai sekarang ni Habib Ali bin Ja'far pun begitu dan yang lain-lainnya pun begitu, memilih kesederhanaan walaupun mereka boleh dituangkan, dicurahkan kemewahan.
Maka pergi ke Madinah tak sesuai. Keadaan berubah, berbeza daripada zaman Nabi SAW. Maka dibawanya ahli keluarganya semua tu pindah ke mana? Makkah Al-Mukarramah. Sampai Mekah lagi tak sesuai. Kerana apa? Di Mekah sedang berlaku peristiwa Syiah Karamitah menyerang. Mereka bertikam-tikaman, bertumpah darah di sekitar Kaabah Baitullah. Sehingga pada ketika itu Kaabah tak ada Hajarul Aswadnya, dirompak orang. Maka macam mana? Pindah lagi, pergi ke mana? Pindah lagi ke Filastin. Sampai ke Filastin, lagi tempat atuk moyang kan, Nabi Ibrahim di situ, semua makam di situ. Maka tengok negeri Filastin pun tak sesuai. Maka dibawa semua ahli keluarganya pulang ke Madinah, menetap di Madinah, dan beliau beserta beberapa orang ulang alik Madinah dan Mekah dan Madinah, ulang alik sambil istikharah, nak minta, ya Allah, nak dibawa ke mana ahli bait Nabi ini? Nak dibawa ke mana cucu cicit Rasulullah ini? Maka dapat ilham, dan sampai juga dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan, kalau ada timbul fitnah, sahabat-sahabat tanya, nak ke mana kami ya Rasulullah, nak bawa diri ke mana? Nabi mengatakan ke Aqsal Yaman, pendalaman Yaman. Pendalaman Yaman tu mana? Hadramaut, ya. Maka Sayyidina Ahmad bin Isa ni beserta ahli keluarganya pindah ke Hadramaut, sampai ke tempat namanya Hajrin. Sampai di sana dia tengok, ini baru sesuai. Hadramaut tu jangan kata dulu, sekarang aja tu tempatnya tak ada apa-apa. Gunungnya keras-keras batu, dengan cuacanya punya panas. Hadramaut kalau musim panas, pukul 1 pagi saya tengok temperaturenya 51 darjah. Pukul 1 pagi. Kalau musim sejuk, musim sejuknya saya tak jumpa sejuk yang begitu. Cuaca dah berubah kan sekarang. Katanya kalau zaman dulu, kalau musim sejuknya Hadramaut, kata Habib Masyur, kalau kita tak ada air baldi, pagi jadi ais. Maknanya freezing point tau. Begitu extreme weather Hadramaut. Dia sampai Hadramaut, dia tengok sesuai. Inilah tempat boleh kembang biak orang-orang salih. Tempatnya, suasananya lebih kurang macam tempat ditinggalkannya siapa? Sayyidina Ibrahim AS meninggalkan Sayyidina Ismail dan ibunya kering kontang begitu. Maka di situ insaniah, di situ kerohanian boleh bangkit, boleh subur. Maka beliau menetaplah di situ, anak cucunya di situ. Daripada Sayyidina Ahmad bin Isa inilah lahir segala wali-wali songo. Daripada Sayyidina Ahmad bin Isa inilah lahir segala ulama-ulama yang Islamkan Nusantara kita. Ya, kita akan dapat Islam daripada alur mereka. Dan daripada beliau inilah turun bawahnya Sayyidina Muhammad bin Ali Ba'alawi. Daripada beliau inilah turun segala Imam Haddad, daripada Imam Habib Umar Rahman Al-Attas, semua daripada sumber beliau. Dan beliau ini kita katakan adalah punca sanad segala Bani Jawi. Sebab apa? Tak kisahlah awak belajar Syria ke, awak belajar Mesir ke, awak belajar Jordan ke, awak belajar mana ke. Asal usul agama Islam kita bawa ke tanah Melayu daripada siapa? Daripada para habaib Hadramaut. Dan mereka, dan daripada asal-asalnya daripada siapa? Kau sekolah pondok ke, sekolah pesantren ke, sekolah madrasah ke, asal-asal terima dari siapa? Beliau inilah punca sanad sekalian Bani Jawi, ya. Jadi daripada beliau itulah sampai kepada Rasulullah. Sayyidina Ahmad bin Isa pegangannya 4. School of Muhajir mereka bilang. Almarhum Habib Masyur muftinya selalu sebut, kalau masa hawal Sayyidina Ahmad bin Isa disebutkan, ya, bahawasanya pegangannya itu 4 untuk diikuti oleh anak cucunya. Yang pertama, tak boleh tidak, akidahnya mesti ahli sunnah wal jamaah Asy'ariyah. Tak boleh tidak, mesti kena pegangan itu. Tak boleh pegang akidah yang lain. Syiah semua tak boleh, semuanya begitu, ya. Mu'tazilah semua tak boleh, mesti kena ahli sunnah wal jamaah, aliran Asy'ariyah, anak cucunya beliau begitu. Jadi bohonglah orang kalau bilang Habib ni adalah Syiah ke apa. Kalau ada pun mungkin individu sendirilah, individu sendiri yang keluar daripada kumpulan yang sepatutnya, ya. Itu pun kita harapkan akan kembalinya juga, ya. Maka dia tak benarkan anak cucunya ikut akidah yang lain. Yang kedua, mazhab fiqahnya tak boleh tidak, mesti Syafi'iyah. Mesti mazhab Syafi'i. Mesti mazhab Syafi'i. Kenapa? Maliki, Hambali tak boleh ke? Maliki, Hambali, Hanafi tak ada masalah. Tetapi dia tak nak anak cucu dia buka mazhab sendiri. Imam Haddad tu sendiri, muridnya Imam Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, ilmu fiqahnya tu sampai level Imam Syafi'i. Murid Imam Haddad. Kalau Imam Haddadnya macam mana lagi? Begitu juga yang lain. Kalau mereka semua nak buka mazhab sendiri boleh, mazhab Hadramaut, mazhab Sayyidul Faqih Al-Muqaddam, tapi tidak, semua mereka mazhabnya Syafi'i, mazhabnya Syafi'i. Dan yang ketiga dan keempat ialah suri tauladan, contoh, iaitu yang ketiga, hendaklah semua anak cucunya itu setiap generasi seberapa daya mengambil seberapa banyak daripada generasi sebelumnya.
Setiap orang ambil seberapa banyak daripada atuk moyangnya. Ambil ilmunya, kitabnya, adatnya, amalannya, seberapa banyak ambil. Itu yang ketiga. Yang keempat, hendaklah setiap yang sudah mengambil seberapa banyak, mencurahkan balik, menurunkan balik pada generasi berikutnya seberapa banyak yang mungkin. Begitulah mereka, ya. Begitu mereka. Jadi turun-temurun, pasti ada yang very high level. Sayyidina Fakil Mukaddam, turun lagi cucu bawahnya Syekh Abdul Rahman Sagaf, turun lagi cucu anaknya Syekh Abu Bakar Sakran, Sayyidina Umar Muhdar, turun lagi sampai dapat Imam Habib Abdullah Al-Idrus, turun Syekh Ali, turun lagi sampai Al-Atas, sampai Al-Idrus, sampai Sagaf, sampai semua sampai sekarang ni, setiap lapis demi setiap lapis mereka ambil daripada atuknya, bapaknya sampai ke anaknya. Jadi mereka inilah Habib bin Habib bin Habib bin Habib bin Habib bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alim bin Alim bin Alim bin Alim bin Alim bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah mereka. Alhamdulillah kita dalam rangkaian mereka. Alhamdulillah kita dalam untaian keemasan mereka. Alur mereka. Satu untaian demi satu untaian demi satu untaian, dan mereka itulah adalah salaf kita. Salaf kita maknanya orang terdahulu daripada kita, ya. Mereka itulah atuk-atuk sanad kita. Walau kita ni orang Jawa, ya, orang Jawa totok sekalipun, ya. Tetapi kita belajar dengan alim-alim ulama, tuan-tuan guru kita. Semua orang-orang Bani Jawi kita belajar di mana dulu tuan-tuan guru kita? Asal mana? Asal Fatani. Asal mana? Asal Kedah. Asal mana? Asal Jawa. Asal mana? Atasnya tu siapa? Atasnya tu siapa? Atasnya tu siapa? Sampailah kepada untaian mereka ini, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah seluruh Bani Jawi kita, ya. Mereka tu salaf kita. Dan sekarang giliran kita pula, kita dah terima daripada salaf kita, giliran kita untuk mempertahankan, memurnikan, mengkemaskinikan, dan untuk turunkan kepada generasi berikutnya, ya. Salaf-salaf kita siapa tuan-tuan sekalian? Salaf kita, tuan-tuan guru kita, orang-orang sebelum kita. Salaf kita, sebutkan nama dalam salaf kita. Okeylah, salaf kita Habib Abdullah Al-Jufri, salaf kita Habib Ali bin Ja'far, salaf kita Kiai Zuhri, salaf kita Ustaz Daud bin Ali, salaf kita Kiai Fulan, salaf kita lagi siapa? Bendahara Tun Sri Lanang. Salaf kita siapa? Laksmana Hang Tua. Siapa lagi salaf kita? Para Miswara, dia Sultan Melaka yang masuk Islam. Siapa lagi salaf kita? Itu salaf daripada alur bangsa kita. Salaf tu semua tu. Semua tu menegakkan Islam, memperjuangkan Islam, membela Islam. Semua salaf kita tu. Salaf saja kita tengok Abah Aib saja, memang tu salaf kita. Atuk moyang kita dari sudut untaian kita, Imam Ali Habsyi, Imam Haddad, Imam Umar Abdul Rahman Al-Atas, naik. Itu memang salaf kita. Jangan lupa kita ada salaf lagi satu rangkai, iaitu siapa? Salaf Bani Jawi kita. Apa mereka buat? Mereka sudah hidup di sini. Mereka sudah memakmurkan bumi ini. Apa mereka buat? Mereka pertahankan kemurnian Islam. Apa mereka buat? Mereka adat dikelek, syarak dijunjung. Apa mereka buat? Mereka pertahankan bangsa. Apa mereka buat? Mereka pertahankan agama. Apa mereka buat? Jujur dan amanah. Apa mereka buat? Taat orang-orangnya, memegang syariat. Itu salaf kita. Jangan kita lepaskan. Itulah salaf kita. Termasuk salaf kita tu Hang Tua, salaf kita. Termasuk siapa lagi salaf kita? Raja Haji Ali. Di Riau sana, siapa lagi? Sekalian alim-alim ulama, baik raja, baik pembesar-pembesar yang berjiwa Islam, yang pegang Islam, yang menegakkan, berjuang demi umat. Itulah salaf kita. Syekh Asyad Al-Banjari salaf kita, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani salaf kita, Syekh Daud Fatani itu salaf kita. Habaib ini dah tentulah semuanya itu satu rangkaian, semuanya ada salaf kita. Salaf kita yang tempatan ini juga, apa mereka pertahankan, apa mereka perjuangkan, untuk siapa mereka? Untuk umat dan bangsa dan kaum. Itulah salaf-salaf kita tuan-tuan sekalian. Kita semua mereka itu masuk di bawah salaf yang besar ini, dan kita di bawah mereka. Kita sekarang giliran kita pula untuk mempertahankan, giliran kita pula untuk mengembangbiakkan, giliran kita pula untuk memastikan kita dapat seberapa banyak daripada orang before kita. Adatnya, budayanya, ilmunya, amalannya, tata susilanya, akhlaknya, tingkah lakunya, akidahnya. Ambil seberapa banyak yang persis dan sebagaimana mereka, begitulah hendaknya kita. Tidaklah tumpahnya kuah kecuali ke nasi, biar kita jadi nasinya. Kemudian daripada kita, hendaklah kita curahkan pula, kita pula menjadi ada kuah, kita tumpahkan kepada nasi lainnya. Begitu turun. Begitulah tuan-tuan sekalian. Jadi apabila kita mati nanti, kita jumpa mereka. Siapa salaf kita?
Tok kenali. Siapa salaf kita? Tok Kupalo. Siapa salaf kita? Syekh Abdullah Al-Khumairi, Kedah. Siapa salaf kita? Sultan Mirong Mahawangsa. Kemudian dia masuk Islam. Asal masuk Islam, pemimpin Islam tu adalah salaf kita. Walau kita bukan turunan diraja sekalipun, walau kita bukan turunan sayyid sekalipun, segala orang-orang salih yang sebelum kita yang perjuangkan Islam, semuanya itu adalah salaf kita, salaf kita. Jangan kita lupa, mereka orang-orang awal yang mendapat hidayat. Mereka orang awal dapat hidayat, kemudian Allah pilih mereka, lantaran mereka Islam berkembang, lantaran mereka syariat Islam tegak, lantaran mereka alhamdulillah Islam sampai kepada kita sini sekarang ini. Jangan lupa perjuangan salaf kita. Nanti apabila kita mati, kita join mereka. Nanti ditanya oleh mereka, wahai fulan, kau hidup apa zaman sekian-sekian? Aku dengar zaman kamu orang-orang Melayu di tanah Melayu ada dapat ujian. Apa peranan kau? Apa engkau buat? Akulah di antaranya yang menggobarkan fitnah. Aku di antara yang kacaukan umat. Alamak, kau kena bedal dengan mereka ramai-ramai. Apa engkau buat? Aku pertahankan dengan sedaya upaya aku. Tetapi apalah daya aku hanya dapat selamatkan sedikit saja. Hanya gerakan aku sedikit saja. Nasihat aku sedikit saja. Orang yang dapat aku pesankan pun sedikit saja. Tapi hanya itu sajalah yang termampu olehku. Tak apa, engkau buat apa yang kau dah mampu dah. Mudah-mudahan diterima masuk dalam grup mereka. Ya. Mudah-mudahan diterima. Sampailah salaf-salaf kita yang atas-atasnya lagi. Siapa? Sayyidina Umar Al-Khattab, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Semua tu salaf-salaf kita. Salafus salih kita. Sampai di atas kita. Semua kita mati nanti. Kau hidup di tanah Melayu. Tanah Melayu sedang hadapi ujian. Apa engkau punya peranan? Apa engkau punya? Aku tak ada apa-apa. Aku stok makanan banyak-banyak. Jadi kalau apa-apa aku dengan family aku selamat. Oh begitu engkau ya. Begitu engkau ya. Habis umat macam mana? Itu dia punya pasal lah. Itu dia punya pasal lah. Alamak, engkau menjawab nanti yaumil akhir. Kau tengok sekarang kau mati tak? Engkau pun mati juga. Kau boleh join kami? Kau tak, perjuangan kamu tak sama dengan kami, tak boleh join kami. Allah, kita mohon agar kita dilingkunkan apa kita kalau baca dalam maulid, ya Rabbana apa? Wa ambah lana fi darikal firdaus ya rajwana ya rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darikal firdaus ya rajwana ya rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darikal firdaus ya rajwana. Wahai Tuhan kami, himpunkanlah kami dengan orang-orang yang kami kasihi. Itu siapa? Mak bapak kami, anak cucu kami, isteri kami, kaum keluarga kami, semuanya. Dan siapa lagi? Atuk moyang kami. Dan siapa lagi? Mereka yang lantaran dia tu tanpa kita sedar, ahbab kita ialah siapa? Orang-orang yang lantaran dia kita dapat Islam, kita dapat syariat, kita dapat ilmu daripada Allah Ta'ala, menerusi mereka punya usaha turun-temurun. Biar kita dapat himpun dengan mereka. Kita dapat himpun dengan mereka. Jadi kita perlulah pelajari siapa itu salaf kita, kita perlu kenali. Sambung baca kitab Ayyuhal Walad. Siapa lagi salaf kita? Imam Ghazali. Dia dah panggil kita wahai anak anda. Jadi siapa baca kitab ini, dia boleh mengaku bahawasanya bapa angkat dia Imam Ghazali. Tadi kau hadir kuliah apa? Kuliah bapa angkat aku lah. Siapa bapa angkat kau? Imam Ghazali. Boy, kau tak percaya kau baca kitab ni? Dia panggil aku anak. Ayyuhal walad, wahai anak anda, wahai anak anda. Dia panggil kita anak, maka jangan kita tidak anggap dia bapa. Ya.